Selamat datang ke channel Beyblade Sarjana Utama. Dan kali ni aku nak buat video semua koleksi Beyblade aku pada tarikh 15/10/2019. Dan sorry guys sebab video yang lepas sangat tak berkualiti. Dan jom kita sambung ke acara utama. Jom buka kotak toolbox ni. Jom. Banyak dah. Dan di sini aku ada Slash Valkyrie, The Beast Grand. Aku ada Archer Achilles. Aku ada Shadow Amaterios. Aku ada Dead Phoenix Brand Flame guys. Dan aku ada Wild Wyvern. Dan aku ada Hell Salamander. Aku ada Rock Dragon. Ni brand SB. Tak punya gigi. Tak brand SB. Dan ni Venom Diabolos bersinar-sinar. Bab kata channel The Raffi, Venom dia terbolos. Dan ini Dead Hades. Dan ini Armor Revive Phoenix. Tebuk. Dan ini Blast Genius. Dan ini Chozzy Achilles. Nah ini Armor Dead Phoenix dah pecah ni guys. Ni brand Flame. Nah ini Base Erase. Dan ini Wolfbot Takaratomi. Untuk pengetahuan anda, Wolfbot ni dia remake dari Beyblade First Generation je. Dan ni ialah Guys Fafnir. Kalau Hasbro buruk gila. Dan ini Fafnir GT Chip. Dan ini ialah Hazard Kerbius Takaratomi. Tak gimmick. Nice. Dan ini ialah Perfect Phoenix. Yang revive ni tak tahu brand apa. Nampak macam tak ori. Dan armor ni, Armor Dead Phoenix ni Brand N. Dan ini aku ada Zed Achilles Takaratomi. Yang aku dapat kat Chozzy Triple Booster Set hari tu yang aku unboxing. Dan inilah Base Ace. Dan ini ialah Rock Dragon Brand Flame. Dan inilah Chozzy Valkyrie Emas yang aku menang hari tu kat pertandingan. Dan inilah Flare Dragon. Dan inilah Chozzy Spriggan Brand SB. Dan ini Chozzy Spriggan Brand Sun. Tengok eh. Pecah. Yang teruk tu lah brand Sun ni. Dan maximum click dia pun 3 click je guys. Chozzy Spriggan Sun ni memang teruk lah. Ini ialah Heaven Pegasus. Sangat berdaya guys. Ini bukan Takaratomi ni. Brand W5. Ini Crash Rock Naruk. Ini Chozzy Valkyrie Brand SB. Dia punya besi dah hilang. Dan ini ialah Spriggan Requiem Brand MQ. Dan ini ialah Buster Excalibur Takaratomi. Tak screw dia. Sekejap, fokus lah kamera.
atau skruder lain. Dan ini ialah base wizard. Baiklah, sekarang aku nak pergi pada disk dan frame. Okay, jom kita start. Dan ni aku ada frame turn brand USB. Tak mana situ. Dan ni pun sama brand USB juga. Dan inilah Blitz. Ini Blitz, tengok gimmick dia. Focus camera, focus. Okay, ni Blitz, berat ya. Tu Blitz tadi brand Flame tau. Dan inilah Around brand Double Five. Nah ini ialah disk nombor 4. Nipis, tak nipis. Dan inilah disk 7 Takara Tomy, berat. Elok warna hijau depan dia, tapi belakang dia tak cat lah. Aduh. Dan inilah disk 4. Oh, ni nampak tebal. Inilah 8. Disk 8 Takara Tomy. Dan inilah besi Blitz. Blitz cantik SB. Dan inilah 13 SB. Tapi di 13 ni memang dia tak apa dia, dia tak tampal bawah dia. Dan Takara Tomy pun dia tak tampal ya. Dan inilah Vanguard brand Flame. Tak, dia tak tulis VN. Dan inilah Frame Proof dari Heaven Pegasus. Dan inilah disk 6. Kamu boleh tengok nombor 6. Dan ni disk apa ni, aku tak tahu. Korang boleh komen kat bawah kalau korang tahu nama disk ni apa. Dan inilah disk 0. 0 SB. Dan inilah Frame Vortex. Nah, ini ialah outer. Ini di 10. Nah, ini ialah di kosong brand apa? Ha, brand MQ. Nah, ini di 3 brand Flame. Memang ringan gila, cokia gila. Tak worry betul. Inilah di 11. Dan inilah di 1. Dan ni lah di 12. Ni pun disknya pun tak tahu. Korang boleh komen kat bawah kalau korang tahu nama disk ni apa. Dan inilah disk kosong USB yang dapat dekat Shadow Amaterios. Dan ni disk 11. Dan ini disk 12. Ni bersinar. Dan ni disk kosong-kosong. Dia tak tampal bawah dia. So jadi ringan lah, tak jadi berat. Dan ni frame glaive. Dapat beli ni. Kau mesti tertanya-tanya dapat glaive hitam ni kan. Aku beli Alter Kronos brand TD. Dan ni ialah frame leaf. Dapat kat Joseph Brigham brand Sun. Tak brand Sun, tak quality betul. Mana punya ni. Tengok, tengok. Dah patah lah. Ni look. Sekejap. Sekejap.
Kamera. Aku tengok patah lah. Kan belah sini look ni patah. Kamera ni. Ah, tengok. Ni patah kan. Dan ni disk kosong besar. Dan ni dah jadi illegal lah. Jadi illegal lah untuk pertandingan kat tempat aku. Ni ni Vortex. Ni chip Joker. Kenapa ada kat tempat this? Ni this 8. Eh, yang ni bawa Takatomi. Yang sebelum ni bukan lah guys, sorry. Dan ni this Ratchet. Nampak kat Wizard 5 ni flame. Tapi kalau TT dia bagi warna warna hijau. Ha. Dan ni dagger frame brand flame. Ha, brand flame. Jap. Ya. Jap ya. Jap tanggal tanggal. Tanggal. Jap. Ya dah tanggal lah. Ni satu dash. Lagi cantik kan. Nah, cantik betul. Satu dash. Berat pun berat lah. Tapi dia berat kat satu bahagian tau. Dekat bahagian sini. Dan ni dagger Takaratomi. Dapat dekat Jozi triple booster set. Dan ini di 13. Brand apa eh. Tak ingat lah. Dan ni di 11 kali dengan turn. Susah tu nak cabut. So aku tak nak cederakan jari aku. Dan ni disc 3 Takaratomi. Ni disc 8 dash. 8 dash guys. Lagi besar. Ni weight. Weight apa eh. Weight jap. Okay guys, ni weight sen. Ni apa hal jatuh ke bawah ni? Dan ini disc nombor 2. Disc 2. Dan ni ialah Gen Wade. Dapat kat Judgment Joker. Korang boleh tengok video sebelum ni. Okay, sekarang aku nak pergi pada driver. Dan ni aku tak tahu apa ni. Tak tahu apa nama driver ni. Dan ni aku ada power. Dan ni ialah sword. Besi sebab dia Takaratomi. Dan ni aku ada driver. Wedge. Driver wedge. Kalau Takaratomi dia bagi besi eh. Dan ni aku ada destroy. Dapat kat Zay Achilles. Chelsea triple booster set. Dan aku ada rice. Dan aku ada Zeta dash. Unik eh. Zeta dash. Dan ni aku ada Evolution. Dan ni Zeta. Zeta biasa. Dan ni aku ada Bullet. Nice. Dan ni aku ada Atomic Fate. Dapat dekat Dead Phoenix brand Flame. Nah, Fate betul eh. Dan ni aku ada Atomic TT. Beza betul eh. Dan ni aku ada Operate. Guys, bila tengah-tengah dia jadi mode defend. Tapi kalau dia berat sebelah, dia jadi attack.
Dan ni aku ada Yacht, dapat dekat Ace Dragon brand SB. Dan ni aku ada Charge. Ni aku ada Eternal. Dan aku ada Liner, the most useless driver. Dan aku ada Absorb, seperti yang aku kata video koleksi yang sebelum ni, dia tak boleh buat Absorb Rate, dia boleh macam ni je, macam driver power. Dan ni aku ada Eternal. Eternal ni besi tau, bukan low tau. Nampak macam low. Dia nampak je macam low, tapi sebenarnya Eternal tau. Cuk korang tengok ni, korang tengok betul-betul beza Eternal dengan Eternal ni. Tak, korang tengok betul-betul. Sama kan, dia punya piring ni je yang lain. Okay. Dan aku ada Zeta. Dan ni aku ada Impact Getah. Impact Getah Dash. Ni aku nak jual tau. Nak jual, sesiapa berminat boleh komen. RM2 tau. Dan ni aku ada Bearing. Bearing Driver. Dia longgar. Dan ni aku ada Atomic Fate lagi. Dan ni aku dapat Zeta. Zeta biasa. Brand Sun. Dan Jokia. Dan ni aku ada Evolution. Dan aku ada Planet. Aku ada Orbit yang tak boleh bergerak. Dan aku ada Dimension. Tengok ni sekarang mood paling ni, mood attack. Nak tukar dia jadi mood defense. Ni dia mood defense. Dan sekarang tukar mood stamina. Ni mood stamina dan tinggi. Sekarang lah spiral. Spiral guys. Dan ni tak tahu. Tak tahu apa nama driver ni. Ni pun aku tak tahu. Korang boleh komen kat bawah kalau korang tahu. Nak sangat tahu nama driver ni. Ni pun aku tak tahu. Aku nak tahu juga nama driver ni. Korang boleh komen. Dan ni Friction. Friction. Dan ini ialah Orbit. Baru boleh gerak. Yang tadi spoil tu lah. Ni. Spoil tu. Nampak beza. Ni tak boleh gerak. Ni boleh gerak. Okay guys. Tu je lah untuk video kali ni. And thanks for watching. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe, and I will see you in my next video. So goodbye.